Semua masih ada di sini? Macam belum makan? Sudah makan ke belum? Oke, sekali lagi Assalamualaikum, apa kabar Anda semua? Jadi saya ingin memperkenalkan diri dan sekaligus untuk mengambil perhatian Anda. Sebelum saya bermula, mari kita mulakan dengan satu set tepukan semangat Elken, boleh? Oke, kasih lurus dulu pinggang tuh. Sebab ada yang sudah mulai bingku, ada yang sudah mulai mungkin mau ke tandas mesti tahan. Oke, kita mulakan dengan satu set tepukan semangat Elken. 1, 2, go. Oh yes, Anda telah mendengar 2 topik dan kemudian Anda telah mendengar perkongsian dan dia bertanya kepada Anda, adakah sesuai masa ini untuk bermula? Sesuai masa, dan Anda tahu apa yang harus Anda mulakan? Saya akan mulakan perkongsian saya hari ini dengan bercerita kepada Anda. Sebab untuk berkembang di dalam Elken adalah dengan berkongsi cerita. Kata-kata ini saya ambil daripada jutawan kita MCCM Sengkok Meng, yaitu drink coffee, tell story, and make a lot of money. Jangan minum kopi tapi pergi cakap orang lain, tiada SV. Jadi benarkan saya bermula untuk berkongsi pengalaman dan berkongsi sedikit kisah kejayaan saya sepanjang saya berada di Elken. Sebelumnya adalah saya ini seorang kerani biasa yang bekerja selama 10 tahun sebagai seorang kerani yang sangat rajin. Masuk jam 8, pulang jam 5 petang. Dan seorang kerani yang rajin inilah bekerja bertungkus lumus untuk mencari gaji dan menampung kehidupan keluarga. Sepanjang semasa saya bekerja sebagai seorang kerani, saya juga di samping itu bertemu jodoh dengan seorang jejaka tampan berasal dari Sandakan yang dinamakan dengan Abdul Ajik Abdillah. Kabulkan, hari ini sudah masuk hampir tahun ke-16 kami bersama-sama dan kami telah dikurniakan dengan 3 orang cahaya mata. Tetapi untuk mendapatkan 3 orang cahaya mata ini bukanlah semudah seperti yang Anda lihat. Di setiap saat kehamilan saya mengalami masalah kesehatan yang amat teruk sekali. Pada masa awal kandungan saya, inilah keadaan saya. Kalau tadi Anda boleh lihat seorang wanita yang seperti ini duduk di tepi katil. Kalau orang Indonesia cakap duduk di tepi kasur. Tetapi selepas mengandung anak yang pertama, inilah keadaan saya. Berat saya mencecah hampir 85 kg. Dan pada masa kehamilan ini langsung tidak ada masalah kesehatan. Tetapi pada masa kelahiran saya telah mendapat tekanan darah tinggi yang sangat teruk hingga membawa maut kepada anak pertama saya. Dan pada masa itu saya bersyukur sebab ada seorang wanita yang telah datang ke syarikat saya, tempat saya bekerja, untuk memperkenalkan saya dengan Elken Spirulina. Yaitu pada masa itu beliau datang ke pejabat saya membuka buku Raja Spirulina dalam bahasa Cina. Saya berkata-kata bagaimana orang ini datang menerangkan tentang buku Raja Spirulina bahasa Cina dan berbahasa Melayu kepada saya. Orang yang saya maksudkan yaitu MCCM Merici ada di belakang sana. Saya memikir bahwa mungkin ini adalah satu petanda untuk saya bermula di dalam Elken. Dan selepas melahirkan anak saya belum lagi mau berkecimpung. Dan inilah keadaan saya selepas anak yang pertama. Jadi bayangkan pada masa ini usia saya 25 tahun. Memang sangat bulat seperti bulan. Rambut pun dipotong poni, tetapi masih juga ada keyakinan diri untuk bergambar. Pakai lagi kacamata John Lennon. Kalau boleh ada kecil-kecil lagi daripada itu. Dan pada masa ini berat saya selepas melahirkan anak hanya turun 10 kilo, 75 kilo. Dan hasil daripada keadaan ini disebabkan masalah kesihatan mengandung tadi, saya tidak boleh mengandung dengan begitu dekat. Saya terpaksa mengamalkan suntikan perancang keluarga setiap 3 bulan selama 5 tahun. Dan akibatnya saya tidak pernah datang haid setiap bulan. Saya hanya datang haid setahun sekali. Jimat, Ajik nak payah belikan tuala wanita. Tetapi apa yang berlaku, perut saya semakin hari seperti besar, semakin hari semakin besar. Apabila orang mempelawak kami menghadiri majlis perkahwinan, saya tidak pernah mau hadir. Sebab orang akan bertanya, Suzana kau bunting lagi. Macam kuat betul si Ajik kan?
Jadi selalu itulah yang orang tanyakan kepada saya. Tetapi untuk menghindari daripada soalan-soalan seperti itu, saya juga tidak pernah hadir ke mana-mana acara kecuali pergi kerja. Pulang kerja, kalau masanya Ajik main badminton, saya akan ikut. Tapi bukan main, duduk di tepi gelanggang, takut dia mengurat. Sebab orang main badminton kadang-kadang pakai short pants kan. Bininya dulu sport girl, tapi bila sudah jadi begini, nah, jadi Iron Lady juga ini namanya nih kan, besar begini. Dan apa yang berlaku? Bagaimana saya mula menyertai Elken? Selepas saya mengamalkan produk-produk Elken, banyak perkara telah berubah dalam hidup saya. Kesihatan semakin pulih, keyakinan mula bertambah. Haid yang mana hanya setahun sekali telah datang selepas 3 bulan saya mengamalkan Lactose S. Syukur Alhamdulillah, Lactose S adalah satu produk yang permulaan dalam hidup saya dan diteruskan dengan Elken Spirulina. Hasil daripada keyakinan diri tentang produk Elken, saya mula berani berkongsi keluar. Dan bila berkongsi, matlamat utama adalah untuk mencapai manajer. Mungkin ada orang mencapai manajer 1 hari, mungkin ada orang mencapai manajer dalam masa 1 jam, tetapi saya mencapai manajer dalam masa 6 bulan. Saya tidak berani berkongsi dengan produk besar sebab saya tidak mampu memilikinya. Bayangkan seorang kerani yang bergaji hanya RM525 sebulan. Tetapi saya yakin dengan hanya jualan produk Lactose dan Spirulina, saya juga boleh mencapai manajer. Kalau dapat jual 1 botol Spirulina 250, saya oh yes berpuluh-puluh kali. Dan saya melakukan benda ini berterusan. Dan apabila saya mencapai satu status di dalam Elken, yaitu Sapphire Manager, saya mula berjinak-jinak untuk bergiat terus dan lebih kenal apa itu dunia Elken. Satu perjumpaan yang boleh membuka fikiran saya, yaitu perjumpaan inilah yang membuka hati saya hadir satu kursus dipanggil Public Speaking Training. Dan Anda bersiap sedia untuk hadir ke PST, Anda wajib menjadi pengurus. Sebelum pengurus, jangan hadir. Kalau sudah pengurus, mesti hadir ke PST. Sebab saya berusaha hadir ke setiap public speaking training, sehinggalah saya berjaya menjadi penceramah di dalamnya. Dan akan datang, Anda perlu tahu, menjadi ahli dalam PST, Anda harus mencapai pengurus, yang mana kita akan mengadakan satu PST yang boleh membuka minda Anda, membangunkan gergasi di dalam diri Anda, yang mana akan diadakan pada 1 dan 2 Ogos. Pastinya bulan ini Anda harus mencapai manajer. Selepas menghadiri public speaking training, keyakinan saya bertambah. Saya meneruskan perjuangan di dalam Elken, berdikari, melakukan home party di mana sahaja tanpa ditemani oleh upline saya. Saya melakukannya bersendirian dan memang banyak cabaran yang saya harus hadapi. Tetapi kerana kemahuan yang ingin berjaya di dalam Elken, saya meneruskan perjuangan. Ramai orang boleh menjadi manager one month ataupun 1 bulan manajer, tetapi adakah ia akan berterusan pada bulan seterusnya? Selalu inilah yang akan berlaku. Tetapi di dalam Elken dapat meningkatkan diri saya melakukan home party berterusan dan menjadi penceramah di stokis. Di dalam menjalankan perniagaan Elken, apa yang harus Anda tekankan? 3 perkara benar, 2 perkara palsu. Saya sering diberi pesanan oleh upline saya bahawa 3 perkara benar hadir setiap perjumpaan tanpa gagal. Walaupun saya pernah menghadiri Elken meeting sendirian selama setahun tanpa ditemani oleh sesiapapun rakan kongsi, saya terus datang ke meeting. Sebab saya tahu ilmu itu akan saya boleh gunakan bukan sekarang, tapi 10 tahun, 20 tahun akan datang. Sebab ilmu tidak boleh dijual beli. Kalau Anda tidak menggalinya, kalau Anda tidak mendapatkannya, Anda tidak mungkin boleh kemana-mana. Dan perkara kedua, di samping hadir ke perjumpaan, saya juga melabur alat-alat bantuan. Sebab tanpa ada alat bantuan, apa yang ingin saya katakan? Saya hanya berasal seorang kerani biasa. Bagaimana saya ingin bercerita tentang air, bagaimana saya ingin bercerita tentang lingerie, bagaimana saya ingin bercerita tentang spirulina. Saya bukan anak Queen Kudo. Saya adalah Suzana Usman, anak kepada Usman Yaakob. Tetapi saya hadir ke setiap perjumpaan, saya membeli alat-alat bantuan, dan pernah pada satu masa pendapatan saya mencecah 5.000 sebulan. Semuanya saya laburkan kepada alat bantuan.
Saya pernah melabur 100 buku untuk LD Essential, 100 VCD untuk LD Essential, dan setiap buku itu saya akan cepat sebarkan, pastikan VCD itu akan bertukar kembali menjadi uang. Dan yang paling penting untuk Anda berjaya harus berdikari. Kalau Anda masih bergantung dengan upline, masih ingin seperti disayang-sayang oleh upline Anda, pasti lambat untuk berjaya. Jadi pastikan Anda boleh berdikari, belajar banyak tempat untuk belajar di Elken. Kita ada sideline, kita ada bahan, kita ada meeting, datanglah ke perjumpaan, Anda boleh belajar. Dan ingat, 2 perkara palsu. Anda boleh membeli produk untuk naik sesuatu status, tetapi ingat, ia tidak akan kekal. Dan juga untuk menjadi seorang bintang di Elken, untuk menjadi seorang yang menyerlah di Elken, pastinya Anda perlukan 3 perkara benar. Ingat 3 perkara benar. Pertama tadi apa dia? Hadir ke setiap perjumpaan. Sendiri atau ada kawan adalah tergantung kepada Anda. Dan kedua, dan ketiga, cepat-cepat berdikari. Oke, dan saya juga menggunakan salah satu alat bantuan ini untuk membantu saya lebih berjaya. Walaupun kalau Anda lihat VCD ini dalam bahasa Cina, tapi dia dapat membantu saya. Saya langsung tidak paham bahasa Cina, tapi saya melihat excited orang-orang yang ada di dalam VCD ini menyebabkan saya ingin pergi melawat ke negara Jepun. Jadi selepas menonton VCD ini, saya membesarkan impian saya. Tidak pernah ada satu warga Melayu yang sampai mencecahkan kakinya ke negara Jepun. Tetapi saya berusaha, akhirnya saya berjaya sampai ke Osaka, Jepun, pergi ke Naris Training Center bersama-sama dengan upline saya. Dan bukan itu saja, saya juga mendapat 2 sijil daripada Naris Training Center mengesahkan bahwa saya diiktiraf sebagai seorang Elkenian yang boleh membantu lebih ramai Elkenian untuk berjaya. Dan gambar ini kenapa saya tunjukkan? Elken telah menghantar kami ke Jepun pada pertama kali. Kemudian saya rasa, oh sudah pergi, tidak payah lagi. Tiba-tiba keluar alat bantuan, album, inilah ada di dalamnya. Wah, ini sauna satu badan. Pakai apa? Massaging pack. Wah, kita pakai massaging pack di mana? Muka saja. Di Jepun pakai satu badan. Duplikasi gambar ini tahun 2002, Sengkok Meng di dalam. Tahun 2004 saya pun boleh masuk. Senang saja buat perniagaan ini. Duplikasi apa yang Anda buat. Untuk terus bertahan di dalam Elken, kita boleh hadir ke meeting, kita boleh ada alat bantuan dan kita boleh berdikari. Tetapi ingat, untuk terus berjaya dan untuk terus bertahan, kita mesti ada impian. Saya hanya seorang kerani biasa, tetapi saya berani berimpian besar. Jadi saya ingin kategorikan apakah impian yang pertama. Dari tadi mempunyai masalah kesihatan, bebas dibelenggu daripada masalah kesihatan. Inilah wajah saya selepas melahirkan anak yang pertama tadi. Sudah jadi besar seperti belon. Tetapi Anda boleh lihat hari ini saya berada di hadapan Anda. Dan impian kedua, ingin mengembalikan bentuk badan. Kalau dulu rambut, memang suka rambut poni, nak tahulah apa, macam rambut tempurung, bulat-bulat kan. Tapi akhirnya selepas menggunakan di Cough the Reef Lingerie Elken, perubahan telah berlaku. Dan ini pada umur 25 tahun dan gambar ini adalah pada tahun lalu saya ambil. Impian ketiga saya, ingin membina kerjaya bersama suami. Mungkin ramai yang datang ke sini sendirian. Belum ada pasangan mereka ikut. Ada? Coba angkat tangan siapa yang datang sendiri. Kenapa suaminya belum ikut? Semua ada jawaban. Jawab, tepuk dada, tanya selera. Coba tanya, apakah impian suami Anda? Jadi impian saya ingin membawa pasangan saya. Saya pernah melakukan home party pulang malam macam tikus. Si Ajik menyubuk di tepi tingkap. Bila saya datang, dia cepat masuk di bilik dulu. Saya kena kunci, tidak apa, biarkan. Yang saya tahu apa yang saya perlu buat adalah untuk mencapai impian saya untuk keluarga kami. Akhirnya, saya juga boleh membawa beliau. Tapi pada awalnya, bila saya pergi ke Paris, London, beliau cakap, pergilah. Inilah pertama kali pelancongan saya. Dia pun melancong, ikut olahraga. Tapi dia di Pulau Pinang. Langsung tidak ada hati mau buat Elken. Tapi kerana kesungguhan, kata upline, 2 orang suami istri 200%. Beliau selalu memberi saya dorongan, beliau selalu memberikan saya kata-kata perangsang, tapi tidak mau buat Elken. Tapi Sengkok Meng, upline kita telah turun ke Tawau, hanya memberi satu kata-kata pujian yang ikhlas. Akhirnya kami suami istri boleh full time di dalam Elken dan boleh melancong hampir ke 10 negara setiap
tahun bersama Elken, karena ada kemahuan untuk membawa beliau. Tepukan kepada CCM Ajik yang ada di ujung sana. Anda pun mungkin kenal siapa orangnya. Dan impian yang keempat, ingin meningkatkan pendapatan. Saya bekerja selama 10 tahun sebagai seorang kerani biasa. 1 tahun gaji saya naik Rp29 sebulan. Mahal lagi tuh ikan masin di Pasar Tawau. Setahun Rp29. Tetapi syukur alhamdulillah di Elken telah mengajar saya dan membimbing saya untuk menjadi orang yang betul-betul boleh dipercayai, membimbing rakan kongsi yang lain. Akhirnya di Elken hanya dalam masa 6 tahun saya boleh full time dan meraih pendapatan tidak banyak lah, 1.000 sehari saja. Dan inilah pendapatan kami sekarang di Elken. Hasil daripada pendapatan di Elken, kami boleh memandu 1 kereta pacuan 4 roda. Kalau dulu mungkin beli tayar 1 bulan gaji, 1 tayar lagi 1 bulan gaji. Tapi inilah hadiah dana kereta yang ketiga daripada Elken. Dan impian yang kelima, kita juga ingin melakukan amal jariah. Siapakah yang saya fokuskan pertama adalah untuk ibu bapa. Siapa lagi yang boleh membalas jasa ibu bapa kita? Saya adalah seorang anak dan kami ada 9 orang adik-beradik. Bayangkan 9 orang adik-beradik, ibu bapa kita boleh menjaga kita. Tapi kita 1 orang mau balas 2 orang punya jasa pun belum tentu boleh dapat. Tapi akhirnya saya mengumpulkan duit hasil pendapatan saya di Elken, menghantar 3 orang ini melakukan umrah dengan jumlah mencecah Rp40.000 Malaysia. Inilah yang saya lakukan untuk orang tua saya. Dan bukan setakat itu, saya membawa mereka ke Winners Night untuk melihat apa yang saya kerjakan, apa yang saya capai di dalam Elken. Biarlah orang tua ini menyaksikan kejayaan anaknya supaya mereka boleh merasa bangga. Dan impian saya seterusnya adalah untuk mencipta kejayaan bersama rakan kongsi. Di Elken, rakan kongsi Anda berikan dengan penuh kasih sayang. Yang pertama, mari kita lihat siapa dia. Bakal CCM daripada kumpulan saya. Tepukan kepada Mike Cham dan Myrin. Mereka berada di belakang sana. Dan yang kedua, beliau juga mempunyai 2 orang rakan kongsi yang sungguh berdikari. Memang sangat berdikari 2 orang pekerja baik ini. Akhirnya beliau bertekad untuk membalas jasa kepada upline, ingin mencapai DCM mereka, Hafizul dan Ebi. Tepukan kepada mereka berdua. Ini lagi 1, Dola dan Ebi tiap-tiap tahun pun hadir ke Winners Night Elken. Dan akhirnya beliau bertekad tahun ini mesti mencapai DCM. Mana dia Dola dan Ati? Ada di belakang sana. Dr. Ain, feedback di dalam rangkaian saya banyak menggunakan DX Lingerie. Dan ini satu kumpulan daripada Kalimantan Timur. Kalau Anda lihat, wah hebat, Suzana boleh bawa begitu ramai orang. Tetapi Anda harus ingat, di dalam satu kehebatan kita perlu melakukan satu pengorbanan. Apa yang kami lakukan? Jalan laut dan jalan darat. Di Kalimantan Indonesia kadang-kadang kami naik lori pergi buat melakukan home party. Jangan fikir dalam satu status ini Anda akan selesa, tidak mau buat home party lagi. Tapi saya masih meneruskan sebab saya tidak boleh berjaya seorang diri. Saya mesti berjaya bersama rakan-rakan saya. Barulah menjadi seorang bintang yang menyerlah dan bukan menyakitkan mata orang lain. Oke? Dan seterusnya, pengangkutan yang kami gunakan motosikal. Tidak apalah bergonceng-gonceng. Akhirnya Lilia Angling Kasuma, seorang daripada Kalimantan Timur, boleh membeli 1 kereta. Kereta Ansa ni Rp80.000 tunai. Okey, dan beliau melahirkan ramai orang DCM, iaitu DCM Lilia, Mimbar dan Muslia pun ada di sini. Okey, dan dia membalas jasa orang tuanya hingga boleh memberikan anugerah yang tertua datang ke NLC. Okey, dan inilah bintang baru dalam rangkaian saya, bakal menjadi stokis di Lahdatu. Tepukan kepada DCM Rahmawati di belakang sana. Beliau ingin membantu keluarga beliau dengan menaikkan anak-anaknya. Siapa anaknya? Adalah sepupunya sendiri. Ingin membalas jasa kepada keluarga, dia memberikan satu peluang perniagaan kepada keluarganya. Dan juga beliau membantu seorang dokter haiwan, yang mana kalau tiap-tiap hari berjumpa haiwan, kali ini boleh berubah menjadi finalis Mrs. Coff the Reef Lingerie. Inilah dia Dr. Lim Kun Hyong. Dan dalam ramai-ramai kawan-kawan ini, kita sering mencari siapakah bakal pemimpin seterusnya di bawah kita. Seorang wanita ibu tunggal yang keras hatinya, susah untuk dibimbing, tapi akhirnya mau berada di dalam Elken. Tepukan kepada bakal DCM Darmalia Darham.
Adik-beradik bukan senang ikut di dalam Elken, tapi pengorbanan Anda harus berterusan. Akhirnya saya dapat membawa keluarga saya melancung ke Korea, dan saya menganggap Korea trip baru-baru ini adalah satu family trip. Kakak saya berada dua, di hujung sekali adalah sepupu saya. Dan inilah rakan-rakan kongsi yang sering kita bawa pergi menghadiri setiap aktiviti. Ingat, 3 kunci utama adalah hadir perjumpaan, berdikari, dan melabur alat-alat bantuan. Satu masa kami juga pernah mengalami cabaran yang sungguh hebat, sungguh luar biasa. Umpama stokis kami dilanda tsunami, hingga tinggal begini sahaja orang yang hadir ke meeting. Tapi karena tekad besar daripada segala cabaran yang kami hadapi, kami sanggup belajar, kami sanggup mengajar, dan kami besarkan impian kami. Akhirnya perjumpaan di Stokis Tawau telah berkembang menjadi begini ramai. Dan sekarang Tawau menjadi satu kawasan yang sangat diminati oleh ramai pemimpin-pemimpin yang ada di seluruh Sabah. Love Campaign, kita boleh melancung ke luar negara bersama-sama Elken. Inilah prestasi saya sepanjang Love Campaign. Dan yang keenam, Love Campaign yang keenam, saya berimpian membawa 30 orang rakan kongsi saya bersama-sama. Boleh pergi bersama gala dinner dengan kita punya jutawan yang pertama di dalam Elken. Sekembali, apa yang kami buat dalam kapal terbang? Seharusnya ada meeting after meeting. Inilah yang saya buat kepada rakan kongsi saya. Setiap orang tulis postcard, hantar kepada diri sendiri. Janji kepada diri sendiri, bukan dengan upline. Janji kepada diri sendiri apa yang mereka akan buat. Inilah antara postcard-postcardnya. Dan ada seorang rakan kongsi daripada sideline juga ikut tulis bersama-sama kami, yaitu Sumangat Mona. Mana dia? Saya tidak jumpa dia hari ini. Okey. Dan ketujuh, impian saya ingin menjadi jutawan Melayu yang pertama di Sabah. Saya berada di samping jutawan-jutawan yang luar biasa yang memberikan saya dengan penuh kasih sayang di dalam Elken. Inilah dia MCCM Merici, bakal MCCM Winnie Chu, MCCM Sengkok Meng, dan doakan suami istri saya dengan Ajik bakal menjadi MCCM Melayu yang pertama daripada Sabah. Setia pada impian dan memperjuangkan setiap impian Anda hingga kudrat yang terakhir. Elken telah menghadiahkan seorang kerani ini satu majalah. Bayangkan kalau Anda kerja kerani, boleh ada majalah sendiri. Elken telah mempaparkan kami di dalam majalah ini. Dan di sini sekali lagi saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih kepada orang yang telah membimbing dan mengasuh kami dalam Elken, yaitu CCM Alista Juhun dan Nani Baladus. Tepukan kepada mereka berdua. MCCM Merici yang ada di belakang sana, yang tanpa penat, tanpa segan silu, tanpa mengenal erti, tidak mau dan terus membimbing kami. Dan insan ini yaitu stokis di Sandakan. Tepukan kepada CCM Miss Winnie Chu. Juga atas kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada MCCM Sengkok Meng. Kalau bukan insan ini, saya rasa tsunami yang melanggar kami sudah hilang, tidak ada di Elken. Tapi kerana mereka melihat bahwa kami berdua ada satu potensi yang besar, dan beliau telah menarik tangan kami berdua. Akhirnya kami berada di sini, berada di hadapan Anda. Jadi ingat, Anda pegang janji Anda kepada impian Anda. Berjuang sehingga kudrat yang terakhir. Walau apapun cabaran yang melanda, anggap saja itu hanya satu senaman untuk Anda mencapai kejayaan. Akhir sekali, jumpa Anda di puncak kejayaan Elken. Thank you.